Baby, kalau Tan Sri kan nak join PAN boleh, baby? Pandangan? Itu 17 hari bulan. Adakah itu akan dibincangkan juga, baby? Setakat ini bukan ada dalam agenda. Saya rasa masih ada 2 minggu untuk Tan Sri Khalid membuat rayuan. Saya harap dia akan buat rayuan dan dia akan menjawab semua soalan-soalan yang nak di yang telah dikemukakan. Pasal kalau boleh kita nak supaya dia kekal bersama kita dalam Pakatan Rakyat dan dalam PKR.